Assalamualaikum dan salam sati sejiwa. Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik Ibu Pejabat Polis Daerah Kuching Hamis Lepas berjaya merampas dadah jenis ganja seberat 1.5 kg bernilai hampir RM27,000 dalam dua serbuan yang berbeza. Menurut kata polis daerah Kuching, ACP Abang Ahmad Abang Julai, tangkapan pertama melibatkan seorang gadis yang cuba menyudup dadah seberat lebih sekilogram menggunakan perkhidmatan kuria dari Semenanjung Malaysia. Tangkapan kedua pula melibatkan seorang anggota polis bantuan berumur 26 tahun yang merupakan rakan subahat gadis berkenaan. Bercakap pada sidang medianya di Kuching, beliau memberitahu pihaknya juga turut melakukan pemeriksaan di kediaman suspek kedua dan menemui ganja seberat 476 gram berserta alat penimbang dan pemotong kertas. Kedua-dua suspek kini ditahan reman selama empat hari bagi membantu siasatan dan jika sabit kesalahan, kedua-duanya akan berdepan hukuman mati di bawah Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952. Kes ini merupakan kes ketiga yang menggunakan perkhidmatan bos laju tahun ini. Sementara itu, sehingga bulan lepas, sebanyak 16 kes melibatkan dadah dan ganja dilaporkan di Kuching. Pertandingan akhir bahas Piala Ketua Menteri Sarawak yang berlangsung di Auditorium Piramis malam menyaksikan Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Marudi Ibaram selaku pembangkang dinobatkan Johan mengalahkan SMK Kelili Sri Aman. Ini merupakan kali ke-9 SMK Marudi merangkul kejuaraan dengan kali terakhir pada tahun 2010 pembahas SMK Marudi terdiri daripada Sandra Loisa, Michelle Birai dan Ahmad Syahril Jahar yang turut dinobatkan sebagai pembahas terbaik. Rasa kejayaan dia senang ya. Kerjasama dalam pasukan itu penting. Daripada didikan daripada guru-guru. Pertandingan dihadiri oleh Menteri Kebajikan Wanita dan Kesejahteraan Komuniti Datuk Fatimah Abdullah mewakili Ketua Menteri Tan Sri Adenan Satem. Terdahulu dalam ucapannya, Datuk Fatimah berkata pertandingan tersebut haruslah dilihat sebagai ruang bagi pelajar mengasah kemahiran berhujah dalam suasana persaingan yang sihat. Ia juga dapat menguji serta mengukur kematangan para peserta, mengutarakan idea, mengawal emosi dan ledakkan rasa ingin tahu selain menyusun bahasa. Johan membawa pulang hadiah wang tunai RM10,000, piala iringan dan piala pusingan Ketua Menteri Sarawak manakala Naib Johan membawa pulang wang tunai berjumlah RM7,000 beserta piala iringan. Tempat ketiga pertandingan bahas yang memasuki edisi ke-30 berkenaan dimenangi oleh SMK Muara Tuang dan keempat SMK Baru Bintulu. Konvensyen Kumpulan Inovatif dan Kreatif KIK masih relevan dalam usaha kerajaan mentransformasikan perkhidmatan awam ke arah perkhidmatan kelas dunia. Menurut Setiausaha Kerajaan Negeri Sarawak, Tan Sri Muhammad Morshidi Abdul Ghani, KIK Negeri Sarawak telah mencapai satu tahap tinggi dengan sebanyak lebih kurang 300 pasukan dan lebih 400 projek telah dilaksanakan. Daripada jumlah itu, katanya sebanyak enam anugerah peringkat kebangsaan dan tujuh anugerah peringkat antarabangsa telah dimenangi oleh KIK dari negeri ini. Beliau berucap pada majlis penutupan konvensyen KIK pihak berkuasa tempatan PBT Negeri Sarawak di Sibu. Beliau turut berharap KIK negeri ini akan dapat bekerja keras dalam membawa pembaharuan dan cara kerja yang baik untuk kesejahteraan perkhidmatan awam. Selain itu, katanya KIK juga merupakan medium terbaik untuk mengenal pasti dan membina modal insan berketerampilan tinggi seterusnya menjadi asas kepada sebuah pasukan berprestasi tinggi yang boleh menyelesaikan masalah dalam sesebuah organisasi atau jawatan. Seramai 310 orang pegawai daripada 26 buah pihak berkuasa tempatan menghadiri konvensyen kali kelima ini. Sarawak memerlukan lebih 400,000 tenaga kerja mahir dan separuh mahir bagi maju pembangunan ekonomi selain merealisasikan hasrat menjadi negeri maju menjelang tahun 2030. Menteri Muda Pembangunan Tenaga Kerja dan Latihan Datuk Len Talib Saleh berkata kebanyakan tenaga kerja ini diperlukan dalam pembangunan koridor tenaga boleh diperbaharui Sarawak yang melibatkan 10 bidang industri yang telah dikenal pasti termasuk bidang kimpalan, jentera berat, teknologi komunikasi dan maklumat. Justru bagi memenuhi permintaan ini, latihan teknikal dan pendidikan vokasional perlu diperkasa dan dipromosi bagi mengubah persepsi negatif orang ramai mengenai TVET. Datuk Len memberitahu demikian pada karnival pendidikan teknikal Pusat Pembangunan Kemahiran Sarawak PPKS di Kuching. Pada majlis itu, beliau turut menyaksikan pemencerian perjanjian persepahaman antara PPKS dengan Akademi Binaan Malaysia Sarawak, Yunko Enterprise dan Knowledgeable Com Corporation Malaysia Senyam Rehat. Pelbagai aktiviti diadakan sepanjang karnival itu termasuk pameran kerjaya dan pendidikan, program demadarah dan acara sukat. Samling Group of Companies komited dalam menunaikan hikmat sosialnya terutama dalam menyediakan kemudahan kesihatan percuma kepada masyarakat pedalaman Sarawak khususnya di kawasan Ulu Baram. Penolong pengurus besar Samling Group of Company Andrew Wee berkata hikmat ini bukan sahaja meringankan beban keuangan tetapi memudahkan mereka mendapatkan kemudahan kesihatan. Katanya Ulu Baram sangat jauh dan mempunyai akses jalan raya yang terhad serta melibatkan kos yang tinggi. Bercakap pada sidang medianya sebenar Carnival Outreach Kesihatan Komuniti Kelima di Miri, beliau berharap kerjasama antara pelbagai agensi berkaitan dapat diteruskan bagi meningkatkan kualiti kesihatan masyarakat di Baram. Carnival yang akan berlangsung pada 7 hingga 9 Oktober ini melibatkan enam agensi kerajaan seperti Hospital Miri, Jabatan Pergigian Bahagian Miri, Jabatan Kesihatan Bahagian Miri, Unit Farmasi Bahagian Miri, Markas 9 Brigade Sibu dan Batalion ke-20 Regimen Askar Melayu Diraja ke-20 Miri. Usaha komprehensif perlu dilakukan bagi meningkatkan kualiti atlet orang pekak di negara ini. Ketua Menteri Sarawak Tan Sri Adenan Satem berkata, walaupun kurang daya pendengaran, namun jika diasah orang pekak juga mampu mengharumkan negara di pentas sukan dunia. Justru beliau berharap kebajikan golongan ini tidak diabaikan termasuk memberikan tumpuan yang sama dengan atlet-atlet normal. Tan Sri Adenan Satir menjelaskan demikian pada perasmian Sukan Orang Pekak Malaysia ke-19, Sokma di Kuching. Teks ucapan beliau disampaikan oleh Menteri Muda Kebajikan dan Kesejahteraan Komuniti, Dr. Abdul Rahman Ismail. Sebanyak 12 buah negeri akan berentap pada temasya sukan berkenaan yang akan berlangsung hingga 7 Oktober nanti. Beliau turut mengumumkan insentif sebanyak RM5,000 kepada atlet Sarawak yang mampu meraih pingat emas pada temasya sukan berkenaan. Program pembangunan bola sepak million dollar fee akan diadakan pada 8 dan 9 hari bulan depan di Padang Si Jalan Stadium Kuching. Di malam pemangku Presiden Persatuan Bola Sepak Sarawak Haji Abdul Wahab Abdul Rahim berkata program itu bertujuan untuk mencari bakat bola sepak yang baru berusia antara 11 dan 14 tahun. Bercakap pada sidang medianya di Kuching, Haji Abdul Wahab berkata negeri ini merupakan destinasi kedua program itu selepas Pulau Pinang. Sesi pemilihan akan dikendalikan oleh legenda bola sepak dunia dan bekas pemain Liverpool, Steve McMahon. Sementara itu, beliau memberitahu beliau akan memangku tugas Presiden Persatuan Bola Sepak Sarawak sehingga mesyuarat agung tahunan AGM diadakan. Selepas hampir dua minggu tanpa pemimpin teka-teki tokoh yang bakal mengisi kerusi Presiden Persatuan itu masih belum terjawab. Katanya meskipun tanpa Presiden pada ketika ini, masalah penajaan yang boleh menjejaskan persiapan pasukan Bujang Senang tahun depan tidak timbul. Katanya persatuan itu telah menerima sokongan daripada Ketua Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Adnan Satim. AGM Persatuan Bola Sepak Sarawak pada 17 hari bulan ini menyaksikan tiada calon yang berminat mengisi kerusi Presiden selepas Datuk Sudarsono Osman tidak mempertahankan jawatan itu sebaik penggalnya berakhir. Bila seterusnya kita balik ke segmen agenda hari ini. Antara liputan dalam agenda hari ini, Timbalan Ketua Menteri Tan Sri Dato' Amar Dr. James Ejemut Masing akan merasmikan Pesta Tasik Biru di Pekarangan Tasik Biru Bau pada pukul 11 pagi. Sementara itu, Menteri Muda Kesihatan Awam Dato' Dr. James Susil akan merasmikan Festival Tagang di Kampung Semadang Jalan Puncak Bunyau pada pukul 12.30 tengah hari. Manakala pada pukul 9 pagi, Menteri Kerja Raya Datuk Seri Fadilah Yusof akan merasmikan pembinaan jenjantas Universiti Malaysia Sarawak Unimas di pintu masuk Universiti Berkenaan. Beliau juga akan melawat tapak projek pembinaan jambatan Samarahan pada pukul 12 tengah hari. Baik demikian antara liputan acara dalam agenda hari ini untuk berita sosial kembali ke Angkasa Pre bersama Dilailah.